Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat bertemu kembali. Apa khabar semua? Sihat? Baik, alhamdulillah. So untuk kuliah kita yang seterusnya, kali ini kita dah kuliah yang ke-10, eh. So kita dah selesai untuk chapter 1. So hari ini kita akan masuk chapter 2, Internet Technology. And kita akan tengok subtopik yang pertama lah, eh. 2.1, Basic Concept of Network. Okay, so kita teruskan, eh. Alright, so ini adalah learning outcome untuk 2.1. Ada tiga. The first one is explain the concept of network, explain type of communication devices and transmission media used in a network, and the last one is describe the advantages and disadvantages of a network. Okay, so yang pertama kita akan tengoklah konsep network tu. Kemudian kita akan tengok pula apa tu communication device dan media, transmission media. And last one, describe advantage disadvantage of a network. Baik. So sekarang kita akan tengok yang pertama dulu, eh. Explain the concept of network. Alright, so in 1 minute. In 1 minute, write 3 application of network in your daily life. Okay, saya nak awak cuba senaraikan dulu. Apa agaknya 3 aplikasi ataupun 3 aplikasi network yang awak gunakan seharian. Okay. Alright, tentu awak dah dapat banyak jawapan. Sekejap je. Baik. Alright. So, make a video call. Make a call. Eh? So, sekarang ni kita hidup dalam teknologi yang memudahkan kita untuk communicate. Eh? Kita bukan setakat boleh berhubung melalui telefon secara biasa, melalui suara. Sekarang ni kita juga boleh berhubung in real time melalui video. So, nampak. Dua-dua belah pihak boleh nampak muka masing-masing, kan? Online class. Ha, macam kita nak buat sekarang ni lah. Eh? Online class. Eh, kita boleh belajar secara maya walaupun masing-masing berada di tempat yang berbeza. Okay. Apa lagi? Send messages. Ha, sekarang ni memanglah. Eh, seorang satu ada communication device. Semua orang ada account untuk social media. So mudah untuk kita nak komunikasi, hantar mesej dan sebagainya. Play online game. Ha, ni awak mesti seronok ni. Eh, play online game, kan? Apa lagi? Find location using GPS. Apa lagi? Ha, banyak lagi. So, itu beberapa sahaja, eh, antara aplikasi yang menggunakan network. So, what is a network? So, apa tu network? Kalau dalam bahasa Melayu, rangkaian lah. Apa tu rangkaian? Eh? Ha. Dari segi istilah, network, eh, a group or system of interconnected people or things. So, ni dari segi istilah, dia kata network ni dia adalah satu kumpulan ataupun sistem, sekumpulan kumpulan ataupun sistem interconnected, yang interconnected maksudnya dia berangkai lah, eh, bersambung, berangkai, people or things, eh. Sama ada sekumpulan manusia ataupun sekumpulan benda yang bersama, terangkaikan bersama, tu disebut sebagai network. Tapi dalam dunia komputer, dalam computer science, apa tu network? Alright, so what is a network? Tengok. So network is a collection of computers and devices, also known as nodes, eh, connected together via communication devices and transmission media. So, apa tu network? Itulah dia punya definition dia. A network is a collection of computers and devices. So, network ni dia adalah satu koleksi computers and devices. Sekumpulan. Collection ni lebih dari satu lah. Okay. So, dia adalah a group of, a collection of computers and devices. Juga dikenali sebagai nodes. Eh? Computers and devices dalam network dikenali sebagai nodes. Connected together. Okay. So, dia
group atau collection of computing devices, dia mesti connected together. Okay, so ini dia punya keyword penting juga ni. So connected together via communication devices and transmission media. So sekumpulan komputer tadi, dia mesti bersambung bersama, connected together, melalui communication devices and transmission media. Kalau awak tengok, dia tanda 1, 2, 3 ni. Maknanya dekat definition ni adalah 3 bahagian. Okay. So, bahagian pertama, a group, a collection of computing devices connected together via communication device and transmission media. So, yang ni awak kena hafal ni. Okay. Alright. Okay, next. Example of node. So, apa contoh communicator, computer and devices yang kita kata tadi, a group of ataupun a collection of computer devices connected together tu. So, apa dia antara node je? So, antaranya adalah PC, laptop, notebook, printer, plotter, scanner, modem, switches, router, smartphone. So, semua ni adalah antara node ataupun kita kata sambungan dalam network lah, dalam computer network. Alright. Ha, saya contoh gambar network. Kalau tengok kat sini, ada macam-macam benda ni. Note macam-macam note ada. Ada iPhone, ada laptop, router, server, scanner, printer, PC. Dan juga internet. Okay, jadi kita tengok lebih detail. Internet. Okay, ni contoh network di rumah. Example of network at home. Okay, so di rumah sekarang pun canggih kan. Kita ada sambungan internet, boleh join daripada bilik bawah, bilik atas apa semua kan. So, tu juga contoh network. Contoh network daripada internet. Awak bersambung ke, awak access ke internet sebenarnya tu adalah awak access ke network. So, dia mesti melalui dia punya device-device dan transmission media dia. Okay. So, a computer network allows computer to communicate around the world. So, melalui rangkaian, komputer boleh communicate antara satu sama lain. Dan tidak terhad kepada satu lokaliti ataupun satu tempat sahaja. Even sekarang ni kita boleh communicate around the world melalui, contoh dia khususnya internet lah. Okay. So, what are the main component of network? Ingat ada tiga. Yang pertama, computer and device ataupun node tadi. Kemudian, yang kedua, mesti ada transmission media. And the third one is communication devices. And all these three component is connected to each other. Okay. So, dia mesti ada ketiga-tiga benda ni. Tak boleh missing salah satu. Kalau missing salah satu, itu bukan network. Okay. Dan dia mesti connected lah. Alright. So, basic hardware component of network. All networks are made up of basic hardware building blocks to interconnected network, such as network interface card ataupun kita kata NIC ataupun network card, computer, printer, hub, switches or routers, transmission media, repeater, wireless access point. So ni antara basic hardware component untuk network. So dalam network komputer yang biasa akan ada benda-benda ni lah. So, misalnya ada komputer, dalam komputer tu ada network card. Kemudian untuk join several komputer, kita akan ada hub, switches, router. Kemudian mesti ada media untuk sambungkan dia, kabel dan sebagainya. Okay. Baik, bila siapa ni untuk access wireless punya network. Okay. So, ini antara basic hardware of network. Basic hardware ataupun of network. Alright. So, itu basic concept of network. Kita tahu apa tu network. Kita tengok definition dia. Kita tengok dah dia punya basic component. Then next one is type of communication devices and transmission media used in a network. Alright. So kita nak tengok lebih detail apa jenis communication devices and transmission media. Okay. Digital communication is a process in which two or more computer or devices transfer data, instruction and information. So, ni term ya. Antara term dalam network, digital communication, komunikasi digital. Apa benda? Dia adalah satu proses di mana dua atau lebih komputer saling bertukar data, instruction dan maklumat saling berkomunikasi lah. Okay.
Kalau komunikasi biasa ni macam manusia bercakap tu komunikasi biasa lah. Tapi kalau komunikasi digital maknanya dia melibatkan digital device lah, the computer. Okay. So dia ada proses daripada sending device, transmission media and then receiving device. Berganjak sikit arrow saya ni. Kat tengah ni lah. Okay. So daripada proses sending device, transmission media, receiving device. Dan benda tu akan sentiasa ni lah. Dia macam proses cycle juga, dia berulang-ulang, terjadilah satu digital communication. Okay, so kita nak fokus dekat dua benda ni. Communication device. Di antara proses sending device ke transmission media ke receiving device, dia ada satu benda yang kita sebut sebagai communication devices. Okay, apa benda communication devices? A communication device is any type of hardware capable of transmitting data, instruction and information between a sending device and a receiving device. Okay, so dia kata communication device ataupun peranti komunikasi ni dia adalah hardware yang berupaya ataupun hardware yang mampu untuk transmit data, instruction and information between sending device and receiving device. Dia mampu untuk hantar data, instruction ataupun maklumat antara sending device dan receiving device. So dia adalah hardware yang membantu, assist in communication between these two devices. Okay. Komputer A nak communicate dengan komputer B, so dia mesti ada communication device di antara dia. Alright. Contoh dalam gambar tu kita ada hub, USB, apa nama ni, wireless receiver ni, repeater, router. Okay, tu semua tu adalah communication device. Okay, how do they communicate? Computer communication describe a process in which two or more computers or devices, dalam kes ni, communication device transfer data, instruction and information. So, describe a process in which two or more computers they communicate with each other. To communicate successfully, we need the following. Okay, mesti ada a sending device. Kemudian, transmission media and a receiving device. So, in between, dia akan ada communication device. Peranti untuk assist untuk communicate. Okay. Alright. So, communication device. Dia ada dua. Kita ada communication devices and transmission media. In fact, kalau ingat balik dalam kita punya network punya definition tadi, dia kata apa? A group ataupun a collection of computer and devices connected together via communication devices and transmission media. Kan? Dia juga adalah dua komponen penting dalam network. So, dua benda ni selain daripada computer and devices mesti ada lah. Alright. So, communication device kita ada antara jenis communication devices yang selalunya adalah modem, wireless access point, network interface card, hub, switches, routers. So, ni antara yang basic yang digunakan dalam communication, dalam network. Okay. And then, transmission media. Transmission media ni dia adalah kita kata medium untuk nak menghantar data. Okay. Untuk nak transfer data, untuk nak communicate between two devices, dia mesti ada medium yang menghubungkan dia, yang yang connected. Contoh dia, kabel, twisted pair, coaxial kabel, fiber optik, kemudian ada yang wireless, infrared, broadcast, cellular radio, microwave, communication satellite. Yang ni wireless, tanpa wire. So, dia ada wire, tanpa wire. So, itu pun kita akan tengok kemudian dalam yang slide seterusnya lah. Alright. So kita akan fokus dekat communication device dulu So type of communication devices. So 8 type of communication devices. Ada 8 ni kita akan tengok. Okay. 8 ke 7? 7 kat sini. Tapi digital modem tu dia pecah lagi. Okay. So kita ada dial up modem. Digital modem. Dan dalam tu dia ada ISDN modem, DSL modem, cable modem. And then kita ada wireless modem, network card, wireless access point, routers, hub and or switches. So ni antara, ni adalah basic communication devices yang kita tengah tengok. Okay, so the first one is kita nak tengok dulu dial up modem.
So apa tu dalam modem? A communication device that convert digital signal to analog signal and analog signal to digital signal so that data can travel along an analog phone line. But so dial-up modem ni kalau ikutnya sekarang ni mungkin dah tak guna sangat dah lah. Sebab sekarang ni kita punya medium untuk networking kebanyakan dah digital. Kalau peringkat awal dulu memang dia menggunakan internet dulu pun dia menggunakan analog signal. Dia guna line telefon. Dia guna kabel telefon. Wire telefon. Telefon punya network lah. Telefon punya rangkaian kabel. So benda tu adalah analog. Komputer kita ni digital. So untuk nak membolehkan dia nak gunakan apa nama ni rangkaian telefon tu, so dia kena convert dulu daripada digital ke analog. Okay, so contoh macam daripada komputer saya, dia akan convert dulu ke analog, lalu ikut telefon line tu, and then bila sampai kat receiver, dia akan convert balik kepada digital balik. So itu fungsi maksudnya dial-up modem. Itu fungsi dial-up modem. Sekarang ni bila kita dah pakai contoh wireless apa semua ni, dah tak pakai lah yang ni. Alright. And then digital modem. Yang tadi ni lah daripada digital ke analog. Tadi tu dial-up. Sikit sejarah tentang dial-up internet. Nanti pun dalam subtopik sini tengah tengok apa tu dial-up. Dial-up internet. So dial-up internet ni dia gunakan talian telefon, dia punya speed dia memang sangat-sangat slow lah. Kalau tak silap saya dulu lebih kurang 56 kilobyte per second maksimum. Kilobyte ni bukan megabyte, tak sampai 1 megabyte pun. Sangat-sangat slow. Tapi waktu tu membadai lah, sebab dulu mana nak ada macam-macam macam sekarang ni kan. Dulu website pun simple je, email pun biasa-biasa je. Kalau pakai dial-up sekarang ni memang tak mampu lah nak buat apa pun. Okay. Next, dial-up modem. A communication device that convert digital signal to analog signal and analog signal to digital signal. Dial-up modem. Macam ni. Okay, digital modem. A communication device that send and receive data information to and from digital line. Okay, berbeza dengan dial-up tadi, dia tak convert ke analog. So, dia memang dari digital dan melalui digital punya media, punya transmission medium juga. Okay. So, antara dia kita ada ni lah ISDN, DSL dan kabel modem. Alright. Jadi, contoh antara dia punya hardware lah. Untuk digital modem. Alright, kemudian kita ada wireless modem. A communication device that uses a mobile service provider's network to connect to the internet wirelessly from a computer or mobile device. External or built-in antenna are available as USB flash drive, express card module, PC card, memory card. Some smartphone also can function as a wireless modem when connected with a special cable to a computer. But, so wireless modem ni dia adalah satu modem khusus untuk dia nak transmit data secara wirelessly tanpa menggunakan wire, menggunakan signal wireless lah. Okay. Dan biasanya kalau ni sekarang dia tengoklah, kita tengok apa jenis connection dia. Biasanya sekarang kita pakai cellular network kan. So dia menggunakan apa nama ni, contoh macam kita beli USB dongle untuk flash apa nama ni, untuk detect wireless signal. Ataupun kalau laptop sekarang memang semua dah ada dah apa nama ni wireless modem untuk detect wireless signal kan. Sama jugalah phone kita pun. So dalam tu dia ada wireless modem. And then network card. Yeah. A communication device that enables a computer or device that does not have built-in capability to access a network. Sometimes called network interface card or NIC. Pronounced NIC. But network card ni kalau dalam komputer, dalam PC, personal computer pun dalam laptop dia ada lah. Untuk kalau katalah komputer tu komputer yang lama, dia tak ada apa nama ni built-in network capability, so kita kena tambahkan network card ni. Kita kena tambahkan, kena add on dekat dia, barulah dia boleh join ataupun boleh connect ke network. Okay. So network card ni ada dalam banyak bentuk lah. Ada dalam bentuk slot card macam ni untuk PC. Ada yang bentuk macam ni, wireless network card yang untuk lebih kecil. Ada yang bentuk macam express card module untuk laptop. Again,
sekarang teknologi komputer kita sekarang semua dah canggih lah. Dah ada siap-siap dah dalam built-in dalam motherboard. So tak perlu kita nak tambah lagi dah benda ni. Okay. Baik. Next, wireless access point. Benda ni lah benda yang dicari-cari kan kat tempat awam. Kita nak access internet kan. Okay, a wireless access point is a central communication device that allow computer and devices to transfer data wirelessly among themselves or to transfer data wirelessly to a wired network. Okay. So, kalau ada hardware ni, maksudnya, dia boleh sediakan access kepada devices ke network tanpa sambungan wire. Okay. Contoh awak pergi kedai mamak. Kan, sibuk minta password daripada mamak tu nak internet. Maknanya awak connect ke dia punya wireless access point lah. Okay, untuk access ke internet. Okay, contoh diagram macam tu lah. Baik. Contoh gambar dia. Sekarang ni boleh kata kebanyakan tempat, tempat-tempat awam ataupun even sekarang ni di rumah pun kebanyakan dia dah guna internet yang dia datangkan, dia dah bagi sekali dengan wireless router kan. So kita boleh access tanpa wire, even di rumah sendiri kan boleh access internet. Okay. Alright, nah kalau di tempat awam biasanya dia gunakan wireless access point lah. Kalau awak dah balik ke college nanti, kat college kita ada banyak wireless access point. So awak boleh access internet terus ke komputer awak ataupun phone awak. Okay. Alright, and then next one, router. Okay. A router is a communication device that connects multiple computers or other routers together and transmit data to its correct destination on a network. So, router ni atau dia macam kita kata penjaga trafik lah, pengatur. Pengatur jalan, router. Okay. So dia connects other router ataupun connects multiple computer lah dalam network. Okay. Contoh macam dalam gambar tu. So beberapa device ni connect ke router dan daripada router pergi modem, modem ni akan connect ke jaringan internet. But internet tu sendiri sebenarnya dia adalah satu network yang sangat luas. Internet tu sebenarnya adalah rangkaian juga. Okay, dan dia menghubungkan kita kata millions of computers together lah, banyak. Okay, dalam satu piece ni tengah tengok detail apa tu internet. Okay, so function router tadi connects multiple computers and other routers. Routers only sends data packet from the sending computer to the intended receiving computer and direct the traffic of the network. So router ni dia akan hantar kita signal ataupun data yang nak dihantar tu daripada sending computer terus kepada receiving computer, dan dalam masa yang sama dia akan direct traffic dalam network tu lah. So router ni tu macam cakap tadi, dia akan kita kata macam pengatur lah, pengawal dalam network. Okay. Contoh dekat sini dia kata a router has been used to connect to network together dengan sales department, dengan account department. Okay. Contoh kalau komputer dalam komputer client dalam sales department ni nak connect dengan account department. So router, kedua-dua router router kat tengah ni dia akan ni lah, akan tentukan ke mana nak hantar. Okay. Alright. And then kita ada seterusnya hub or switches. Okay. Hub or switch is a device that provide a central point for cables in a network. Okay. So hub atau switches ni dia macam kita kata satu center connection lah. Center connection untuk connect semua nodes ataupun computer and devices dalam sesebuah network. A hub or switch receive data from many direction and then forward it to one or more destination. But contoh macam apa nama ni, kita kata center point of the network lah, macam tu lah. Macam semua computer and devices connect kat dia. Okay. Contoh macam dalam gambar ni. So dekat sebelah sini maknanya semua node dekat sini akan connect ke hub ni.
Dan yang sebelah sini connect ke hub ni, kemudian di antara hub ni pun dia akan berhubung. Okay. Ha, dia sebenarnya dia nak kata bukan macam router jugalah. Dia lebih simple lah berbanding router. Eh. So hub maksudnya dia lebih simple. Okay. So apa beza hub dengan switch? Okay. Baik. Dia sama tapi tak serupa. Macam tu lah. Baik. So hub ni dia lebih paling simple lah. Lebih basic. Eh. A hub is a dumb device. Dia disebut sebagai dumb device. Sebab apa dumb device? Fungsi dia sama. Dia akan, kita kata sebagai center point dalam network, dia akan receive dan direct balik data tu. Okay. Okay. Hub broadcast the data packet to each and every network computer. A hub is very primitive device and comparatively much cheaper. But, so hub ni dia kata basic, dia dumb device. Sebab apa? Sebab hub ni dia kerja dia, dia terima, dia receive data dan transmit. Tu sahaja. Dia tak ambil kira dah location ke apa ke. So kalau dia terima data, dia akan transmit ke semua dah tempat. Berbeza dengan switch, switcher ni dia intelligent device. Dia boleh locate receiver. Maksudnya dia takkan hantar semua lah. Okay, so dia kata switch transmit the data packet from the source computer to only those network computer to which data packet are intended. Kalau hub tadi dia hantar semua. Okay. Switch tak, dia bijak sikit, dia hantar dekat yang berkaitan sahaja. Okay, so dari segi ni dia lebih sophisticated lah. Eh, dah lebih mahal berbanding hub. But, so kita nak guna hub ke switch? Ha, bergantung pada size network kita tu lah. Kalau setakat kecil, boleh memadai pakai hub. Alright. And then differences between router and switch. Okay, kalau tadi hub and switch. Macam tadi hub yang sini dia lebih kurang sama fungsi dia, cuma behavior dia, hub tu dia akan hantar kepada semua. Switches ni dia akan hantar hanya kepada intended receiver. Okay, so hub ni dia lebih murah, dia basic. Switches ni dia lebih ni sikit. Baik, so apa beza pula antara switch dengan router? Router are much more sophisticated and intelligent network device. Switches are less sophisticated and less intelligent compared to router. Eh? Ha, tapi kalau switch dengan hub, dia lagi inilah. Baik, router ni biasanya kita guna untuk connect antara satu network dengan network yang lain. Switch kita guna untuk connect dalam network tu sendiri. Contoh kita nak join, kita nak connect, katalah berapa, 10 node, 10 PC dalam satu bilik. So, memadai kita pakai switch. Eh? Kemudian kita nak connect pula dengan network pada bangunan bersebelahan, contoh dia. So, di situ lah kita pakai router. Eh? Nak connect pula dengan network di luar kawasan tu, kita pakai router. Okay? Alright. Router have their own inbuilt operating system and they need to be configured before use. So, dia lebih sophisticated lah. Dia ada dia punya OS dia sendiri. So, dia kena setting-setting semua sendirilah. Eh? Switch tak perlu. Eh? Switch dia just terkata plug and play. Okay? Almost usually ready to use. Tapi kalau compare dia dengan hub tadi, switch ni dia lebih bijak sikit. Dia tak hantar semua. Okay? Yang kita kata ni contoh gambar tadi ni. Okay, katalah ini hub. Eh? So bila hub, contoh katalah ini komputer A, dia nak hantar kepada komputer kita dah nak hantar kepada komputer B di sebelah dia, komputer ni. Okey, kalau hub, komputer A hantar data ke sini sampai ke hub, apa yang hub ni buat, dia akan hantar data tu kepada semua node yang bersambung. So dia hantar mai ke sini, hantar mai ke sini, hantar juga ke network sebelah sini, eh. Nah, dan hantar ke B. So B akan terima data tu and then akan respon lah. Komputer lain yang terima data tu, dia tak buat apa-apa lah sebab dia bukan intended receiver. Okay. But dari segi nak communicate, boleh communicate macam-macam tak masalah. Cuma dia tak rupa cakap lah buat apa nak hantar semua kan. Kalau kita pakai switch, so A nak hantar ke B di sini. So bila switch ni receive, dia akan cuma hantar signal tu kepada intended receiver, kepada B sahaja. Itu beza antara hub dengan switch. Okay, jelas eh. Tapi kalau router biasanya dia lebih, kita tadi dia lebih sophisticated. Biasanya kita guna router ni untuk nak connect antara satu network dengan network yang lain. Okay.
Alright, so ni hub switch dengan router ni, kalau hub dengan switch ni memang biasanya kita akan gunalah, terutamanya bila kita nak connect multiple computers. Okay, memang kita akan pakai hub or switch. Kemudian kalau nak connect dengan network tempat yang lain, kita akan pakai router. Okay. Alright, so hub connects multiple computers, switch pun sama. Router connects multiple computer and other routers kalau kita nak connect dengan network yang lain. Okay. So hub adalah dumb device. Sebab apa dumb device? Ha, jawab dia dah. Dia akan hantar, signal tu dia akan hantar semua. Switch intelligent device. So dia bijak sikit. Sebab apa? Sebab dia akan hantar pada receiver sahaja. Router lebih bijak sebab sebab dia memang sophisticated. Dia ada OS dia sendiri, setting dia sendiri, eh? Capable untuk nak communicate dengan size network yang lebih besar. Okay, so dari segi harga, cheap, expensive. Alright. Okay, so transmission media. Baik. So tadi kita dah tengok dah communication device. Okay. Sebelum tu tadi, kita tengok apa tu network, definition of network, component of network. Kemudian kita tengok type of communication device daripada dial-up modem, digital modem, wireless modem, network interface card, kemudian hub switch router. Okay. Baik. So, saya rasa untuk kuliah kali ini, kita akan stop setakat ni dulu. InsyaAllah kita akan sambung sikit lagi dalam bahagian yang kedua. Kita akan tengok transmission media, type of transmission media semua ni. Okay, kita ada wired dengan wireless transmission media. Okay, and last one kita akan tengok advantage and disadvantages of network. Okay, alright. So untuk kuliah kita kali ini setakat ni sahaja. InsyaAllah kita akan sambung lagi nanti. So saya harap awak boleh faham lah setakat kelas kita hari ini, awak faham apa tu network dan awak boleh explain and describe communication device. Okay. So terima kasih banyak. Assalamualaikum. InsyaAllah kita akan jumpa lagi nanti. Bye-bye.